Seorang penganggur yang menetap ketua polis daerah Besut direman selama 7 hari bermula hari ini. Perintah reman dikeluarkan Majistret Raja Nur Syuzaina Shakila Raja Mamat. Suspek yang berusia 33 tahun itu ditahan di sebuah ladang kelapa sawit di Felda Selasih, Besut kira-kira jam 4.15 petang semalam. Kini disiasat di bawah Seksyen 326 Kanun Kesiksaan kerana mendatangkan kecederaan parah. Ketua Polis Daerah Besut, Superintenden Mohd Zamri Mohd Rawi, cedera selepas ditetap oleh seorang individu dikenalinya pada kira-kira jam 12.50 tengah hari semalam. Kejadian berlaku di hadapan rumah mangsa di padang luas Jertih, Besut. Ekoran kejadian itu, mangsa mengalami kecederaan putus ibu jari kanan dan luka di belakang kepala. Mangsa dikatakan ditetap menggunakan parang oleh suspek yang dipercayai bermasalah mental dan tinggal berhampiran rumah mangsa. Mohd Zamri dirujuk ke Hospital Universiti Sains Malaysia HUSM, Kota Baru, Kelantan untuk rawatan lanjut dan dilaporkan dalam keadaan stabil.